Rekrut individu yang kehilangan kerja ketika pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP dengan gaji bulanan sebanyak RM1,500 setiap seorang. Itu adalah modus operandi satu sindiket perjudian yang menjadikan sebuah kedai makan di Taman Medan Petaling Jaya sebagai pusat operasi kegiatan judi dalam talian serta loteri haram sejak 2 bulan lalu. Bagaimanapun, kegiatan itu terbongkar dalam serbuan polis di lokasi itu kira-kira 6 petang Khamis selepas menerima maklumat daripada penduduk di kawasan terbabit. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, Assistant Commissioner Nik Izani Muhammad Faisal berkata, hasil serbuan itu pihaknya menahan 11 lelaki tempatan berusia antara 25 hingga 46 tahun. Tangkapan itu membabitkan 5 lelaki termasuk 3 penganjur kegiatan judi dalam talian, manakala 6 lagi suspek terbabit dalam aktiviti loteri haram.